Tapi tamaknya. Tamaknya dia. Dah. Jalan tempat lain lah. Jalan. Yang hitam ni. Yang hitam je. Sampai malam pukul 10 petang nanti okey kot mandi. Kan? Petang sikit kita mandi kolam Aisyah eh. Okey? Ya, petang nanti kita mandi. Okey. Sekarang panas tau. Cepat Syah, ibu dah panas ni Syah. Nak aircon ni Syah. Cut.
depan tu. Ui, pandainya. Dah. Dah. Nak letak susu tak ya? Ha? Nak letak susu. Ha, nak. Saya. Nak kuih tak? Nak. Kuih nak? Kuih. Kuih tak nak? Nak. Tak nak? Saya duduk je. Oh, I know.